kasih view. Hari ni kita nak review Smartwatch F30. Okey guys, F30. Okey, ni dia pusing ni, macam ni. Cuba kita tengok dia punya produk detail lah orang cakap kan. Tengok macam-macam ada kat sini. So, macam-macam sangat ada kat sini. So, kita nak review F30 kali hitam. Okey. So, ini dia. Tadam. Memang cukup lawa. Kita navy blue. Wow, cukup cantik lawa. Okey, lepas kita dah tunggu semua, so kita nak pakai lah. Okey, kita pakai dia. Lepas tu, kita masuk sap. So, kita nak connect dengan handphone lah. Okey, so kita pergi ambil handphone. Kita pergi setting. On tu. Kita keluar F30. But jangan connect lagi. So, jangan connect lagi. So, kita pergi dekat jam. Okey, kita pergi ke Siri. Atas sekali, tekan connect. Tahu apa tu first. Yes. So, tengok betul lah ni. iPhone S2. Okey, connect. Lambat dah sikit macam biasa. Okey, dah sorry guys, dia dah kat sini dah connect. So kita pergi kita punya app tu kita dah download dulu ya. Tengok ni satu. Okey, klik play kat sini, belum connect lagi. Okey, F30. Okey, nah, kita akan cuba buat macam ni kan. Boleh lah. Alhamdulillah. Okey, dah connect. So bateri 92%. Dah semua boleh lah. Tak slip ke mana ke. So boleh connect dengan handphone. Okey. Kita dia cakap lah. Okay, right, start. Hello. Hi go. Thank you guys. Dia dah sedikit sebanyak. Okay, dalam kotak ni ada charger dia. So, connect macam tu. Okay, so kita nak charge. Macam tu, just buka oli. Lepas tu. So, kat sini. Kita masukkan. Kat sini. So, charge. Nice. Okey, contoh kalau nak tukar tali lain, so kita ada jual tali lain kat sini. Banyak sangat tali kat sini kita ada. Dan ini tali zigzag kan. Ini macam ni. Dia macam ni pun boleh. So masuk juga. So kita nak tali ni. So kita ambil tali ni. Memanglah daya. Size dia size 42/4. Kat sini. Sap. Lepas tu. Sap. Nice. Tali ni lain Tali ni kita ada jual banyak kali ni. Apa-apa Roger. Guys. Okay guys, semoga dimudahkan rezeki. Terima kasih. So FT30. Okay guys, jumpa lagi guys. Apa projek?